Welcome to Tom Mata Channel. Hari ini ada event di Bitulu, yaitu event Stylo Fest, organized by DDLS, I think. Jadi, mari kita teruskan dengan video ini. So, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell, okay? Santai guys. Okay guys, ini sepunya bodyguard dua orang dekat depan. Mereka dekat saya hari ini. Nah, apa kita cerita nah? Kita cari makanan. And tengok baby Shima. Baby Shima? Oh, ini ada Zumba deh. Nah, saya guna action camera. Jadi mungkin tak dapat tengok sangat guys. Okay, sekarang mereka sedang Zumba. Ini participant yang datang untuk Zumba guys. Okay. Sekarang kita teruskan untuk pergi makanan. Makan. Okay, jom. Jadi beginilah suasana di sini guys. Agak ramai orang, tapi tidak bersempit lah. Ini pet dana. Pet. Mana ada mango? Oh. Air Balang Pak Haji. Ada bakso ayu ni. Ya bang.
panggang-panggang. Nah, panggang-panggang. Nah, inilah tukang panggangnya. Nah, tukang dari, panggang. Dari Thailand. Ya sayang madu. Ada air. Jalan air dalang guys. Ini makanan. Oh. Oke. Okay. Nah, ya enggak apa-apa. Nah. Sekali satu kali dengan King Satay House. Ini ayam gunting. Ayam gunting guys. Wah namanya. Saya sama dia ya. Pilih-pilih. Saya jalan Cotton Candy. Ada jualan waffle sini juga. King. Ini lok-lok guys. Lok-lok. Pandang-pandang. Pondok. Air balang, air rebena, vanilla blue, lapa juga ada, lapa ice. Jalan. Ada kopi nas. Kopi ya? Kopi apa pun ada dengan tahu ni paling kita atas. Ya boleh juga. Tahu. Kopi. Cheesy wedges. Ada nasi ayam geprek juga guys. Stall orange. Teh ice sedap. Kini guys, ya. Ini makan tangan. Oke. Ini nanya mau makan apa? Dun, agak jelas ya. Crazy Mozzarella Hot Dog. Hot Dog ada, air ada. Wih, buat tekan guys. Kopi lah, rujak Hot Dog. Mendak dah lambat lah. Okay guys, makanan kira sudah lah. Sekarang ini saya tak tahu ada fun fair. Jadi ini adalah fun fair dia. Ah.
guys. Nah, mari kita teruskan dengan fun fact. Nah ya, lalu muka bingo ya, lalu muka bingo ya, tahu ya. Berapa sekali main tuh, Bob? 5 ringgit. Oh, buat naga. Fishing. Oh, baik ngintai. Berapa sih? Satu ringgit. 10. Oh, yang kiranya kah? Berapa? 10. Itu berapa? 5. Oh, itu 5. Oh, itu 10. Itu main kan? Berapa? 20? 20? 50 lah. Yakin boleh pulang? Kau belanja. Okay. Dua puluh lah. Supaya lah lima nya. 25. 25 nak. Satu tim, satu ini juga. Okay, thank you.
Apa mayo? Hari hari 25. 10 aja boleh napa? 24 nah. Eh? Lima belas. Yes. Kembali lima aja. Kembali lima. Satu nih. Ya, ambil, Pak. Bola. Woi, oke. Woi. Ya, boleh. Ah. Nih, kita ambil stage. Boleh stage. Berapa dah buat? 30 kan? 30 lebih ya. Thank you. Okay, thank you. Kali ini main tembak-tembak. Habis? Habis. Oh, itu ada? Kitchen kah? Kitchen, eh. Apa yang ada? Tahu. Mana? Kenapa bunuh? Apa? Okay, thank you, eh. Ngai ko. Main di Fantasy Fun Park, Pantai punya. Sekarang mau pindah pergi tempat lain lah. Mereka ada jumpa kawan. Okay guys, continue dengan video ni. Tengok sampai habis lah. Okay, santai. Kena. Atas. Satu ringgit. Macam baju, kasut. Minyak wangi. Oke. Ramai orang dekat sini guys. Datang untuk Stylo Fest. Ini baru kita tengok bahagian luaran saja. Dekat bahagian dalam Dewan Syarah nanti akan jual
barangan macam kasut, makeup, apa lagi, baju-baju jersey, macam-macam lah. Jadi kita akan continue, okay guys? Kamu tak book boleh pusing 360 ya nak? Ha? Book boleh pusing 360 ya nak? Bisa? Ya. Nombor kita boleh kena-kena lah. Ini ya? Dalam kan? Tuk. Okay guys. Kita pergi bahagian dalam. Lancarkan perfume RM410 sahaja. RM410 sahaja. Berlimus. Ramai orang guys. Amkin pet. AKF Boutique. Mereka tengah buat sale baju jersey guys. Ha. Satu helai RM23.50 guys. Ha. Jersey club. Ramai orang guys. Ada caca main bong guys. Dia maju hijau. Mereka dua. Thank you.
pelaku utama. Oke guys, kita teruskan dengan Palin. Dia mereka dua handle dengan Caca Mebong. Nanti saya tunjuk sama lah. RM60 RM200. Wah, berkahan ini guys. Mereka memang bagi sale habis-habis. Ada jalan kosyuk di Alexandra. Jalan PP, Roti Roti guys. Roti Roti. Kota Astana. Alias baru limpas coy. Ini sugar bomb. Jalan sugar bomb guys. Tomatas. Betas. Ini cake lapis guys. Cake lapis macam-macam jenis ada. Ini ada. Ada yang Rizara cake lapis Sarawak. Okay.
17 ringgit. Oh. 17 ringgit. Butter cheesecake. Okay guys. Butter cheesecake 17 ringgit. Boleh datang pergi sini, pergi Style of Fresh, pergi di utara, beli cake lapis dengan mereka ini guys. Okay, thank you. Boleh tahan sini guys, ramai orang. Mereka sebab mereka ada buat diskaun almost 90% lah kalau sudah saya sudah baca. Jadi datanglah pergi Style of Fresh ini. Okay guys, tengok ramai, ramai orang sebagai tinggi. Itu hilang tadi, mereka berlomba dengan Caca Maimbong, tapi itu kita tengok-tengok lah, pusing-pusing dulu lah. Okay guys, premium cotton. Kuala guys. Guys, dekat sini banyak barang beauty, pakaian macam AKF ini, baju Melayu lah. Kalau tinggal lupa lah, saya tak tahu apa nama baju ini, jadi saya panggil pakaian baju Melayu lah guys. Okay. Kau ingat ke peminat tanya? Baby Cima? Bukan Baby Cima. Baby Alias? Bukan, ini kemancarnya. Yang cekirnya. Ini, lupa aku. Yeah. Lupa nama. Isha. Tai, ya tak? Tanya deh, Rin Rahim. Ada Rin Rahim guys. Saya memang minat ya. Kena kacau lah dia tengah review. Rin Rahim. Kalau Rin Rahim tak gizi, apa juga mau minta ambil gambar dengan dia guys. Memang minat dengan Rin Rahim. Rin Rahim. Betul.
ayam ke apa kan? Ah, silah dia dah macam semua ke tarik je. Ya, betul. Ah, lepas tu kan macam syok je tak tarik. Ada macam dia macam suka main tarik-tarik. Lepas tu kan sampai tidur aku tarik je. Eh, lama tau rumah aku. Dan harga dia berapa macam? Okey, harga asal adalah RM69. Tapi oleh kerana hari ni first day dan Caca pun ada kat sini, so today Caca bagi RM49 sahaja. Beli satu maskara akan percuma makeup bag. Oh, baiknya. Ya. Ya, bagi satu. Ibu akan beli lelaki sigarnya. Handsome guy guys, handsome boy. Nana, Nana suka dia. Dia terus tergedik kalau tengok perempuan, tengok laki-laki handsome. Sempit. Okay guys. Perfume. Yang bisa RM10. Perfume kan? Perfume. Atau kau beli kau tadi? Beli lah. Mar. Beli dulu kan, bukan hanya aku. 10 dia. Ini baju swag. Dia punya baju cantik guys. Aduh, jalan kiri. Nanti awak malam. Tengok follow ni, tengok follow. Tengok follow. Ramai orang guys. Bersempit. Kecil ke badan, kecil ke badan. Luar jin Darren Sell baju jersey guys. Darren Sell ini baju apa? Sweater. Perfume. Boleh cuci. Tak. Saya punya hidung dia sensitif. Ada perfume, SB perfume. Okay guys. Beli 3 100. Beli satu berapa? Beli 3 100. Aha. Beli 1 35. Beli 1 35. Okay guys. Beli 1 35 3 100. Okay. Datanglah ke store ke booth ini. SB perfume. Okay. Kita pusing lagi. Saya tak jual. Dia macam betul. Buy 2 free 1. Sakinah guys. Aku ngerakam ya, yang ngepeng aku tadi. Aku ngerakam Sakinah yang ngepeng lalu ngepeng.
sampai di sini saja untuk video saya kali ini. Lekas tangan kosong. Sampai di sini saja. Kita jumpa, semoga kita jumpa di lain konten. Sampai yang belum subscribe, sila subscribe semuanya channel Tom Meta. Okay guys. Thank you for watching this video. So, bye bye guys.